Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi. Boleh dengar jelas ke suara saya? Boleh, Madam. Selamat pagi, Madam. Okay. Alhamdulillah semua berjaya masuk pagi ni awal ya. Terima kasih banyak-banyak dan saya mohon maaf minggu lepas kita tak boleh nak jalankan kelas. So kita jalankan pada minggu ni lah. Okay. Hopefully minggu ni kita boleh habiskan satu chapter tapi kita akan go through ada half lah. Okay. So sebelum tu kita buka dulu kelas kita dengan surah Al-Fatihah. Amin ya rabbal alamin. Dah tengok ke markah untuk test pertama? Dah tengok dah? Yang saya masukkan dalam view future dan I discuss. Dah tengok? Ada yang dah tengok? Ada, Madam. Dah, Madam. Okay, Alhamdulillah. So kita akan ada lagi satu test yang kedua. Biasanya test itu akan dilangsungkan selepas study week lah. So minggu test adalah bermula 7 hari bulan 2. Okay, nanti saya decide hari apa yang kita akan buat test. Okay. And another one about the assignment. The first assignment you dah hantar, so you kena in progress as the second assignment lah. Okay, second assignment tu pun dah ada dah yang bertanya kan. So ni pun grouping assignment, satu je yang kena hantar. Alright, so hari ni adalah topik yang ketujuh, is about the pricing. Dalam kita punya textbook pun topik pricing ni dia ada dua topik. Okay, so hari ni kita cover topik yang bahagian A lah. Bahagian B itu adalah continuing about the pricing strategy. Okay, actually pricing strategy kita ada 6. So dalam first topic kita cover 3 strategi saja. Okay, and another 3 strategi dalam topik yang berlainan sebab topik ini panjang. Alright, so minggu ini adalah berkaitan dengan topik yang ketujuh ni lah, pricing, building the price foundation. Okay, without wasting our time, kita teruskan je. Okay, let's say kalau hari ni, kalau habis cepat, so kita habiskan, kita boleh end our class awal lah. Sebab memang supposedly not in our schedule kan. So saya tak nak ambil masa yang panjang. Kalau dah habis tu kita boleh terus end our class. Okay. Dan kalau dalam kita punya buku, dia topik pricing ni terletak dalam chapter yang ke-13 dan juga chapter yang ke-14. Okay, so dalam topik pricing, of course we need to know what is price actually. Okay, so from the marketing overview, price ini bermaksud money that we ataupun other consideration including product dan juga service yang mana we will do some exchange, the ownership ataupun the use of the product. Means that when we are desire to buy something, we buy, so we will pay for money and we get the things. Kita dapat barang, orang seller dapat money. So kita exchange the ownership. So itu adalah what the meaning of the price, transaction yang berlaku itu. Okay, so how about the butter? Butter ni pun, sistem butter ni telah dipraktikkan daripada zaman-zaman dulu lagi sebelum adanya mata wang. Okay, so butter ini, it doesn't require money. Tak ada transaction money dalam bentuk duit. Okay, it considered as some process ataupun it might come from the some activities of changing the product, changing the service with other product or other service. So takkan ada money transaction. So di antara barang dengan barang, servis dengan servis ataupun barang dengan servis, servis dengan barang. So dia mengikut mestilah ada persetujuan antara kedua-dua belah pihak. Contoh sistem barter yang kita gunakan sekarang ini adalah trade-in activity. Kita trade-in kereta, ada orang trade-in emas dan sebagainya. Contohlah dekat US is about 16 billion USD. Yang
yang ditransact, yang menggunakan sistem barter ni are traded every year. Setiap tahun ada 16 bilion. Banyaklah kiranya. So sistem trade-in ini ataupun barter ini memang diguna pakai secara meluas. Without any money changing in hand. Contoh kalau kita beli kereta kan, so kita nak dapatkan satu kereta yang baru, so kita trade in kereta kita, kalau kita nak dapatkan harga yang sama. So kita trade in kereta 15,000, cari kereta yang 15,000, ataupun kita cari kereta yang lebih elok tapi kita tidak transaction of money itu tidak by hand, tak nampak. Okay. And another one is about the price equation. Okay, ini adalah something yang kita nak relate with the nature and important of price. So apa yang dimaksudkan dengan price equation ini? So bila kita nak dapatkan sesuatu barangan, we need money for exchange of cost. Okay, so today's trend using tactic of sekarang ni untuk mendapatkan barangan, kebanyakannya orang suka harga yang murah. Okay, tapi seller dia akan provide harga yang murah tetapi menggunakan special fee, dikenakan surcharge. Biasa kan kalau kita beli handphone for example, harga murah nak compare dengan kedai lain, tetapi bila nak bayar barulah tahu kena tambah ni untuk accessories lah, tambah ni lah, tambah tu lah, kalau macam laptop pun, beli laptop harga 199, bila dah setuju nak beli, nanti dia tambah lah, nak tambah RAM ke apa ke, dan bila nak bayar nanti final harga RM2,500. So apa yang berlaku sekarang ni, tactic of pricing ni, not all the product yang kita beli are menggunakan harga sebenar. Ada yang tolak diskaun, ada yang tambah allowance, ada yang tambah extra fee. Okay. So kerana apa? Kerana consumer sentiasa find out the lowest price. They will make the comparison, they will go for survey, ni kat sini harga berapa, kedai ni harga berapa, dalam internet jual berapa. So when they are making the comparison, of course they will find the lowest price. So what the seller will do, dia akan macam tadi saya kata itulah, letak dulu harga basic dia berapa, jadi baru tambah. So it's giving choices for our consumer whether to add on, nak tambah ataupun tidak. Okay. So meaning to say that buyer ni sebenarnya willing to pay extra fees than a higher price. Nampak higher price tak nak dah sebenarnya. Tapi bila nampak harga rendah, it will grab their attention. So sebab tu saya menggunakan kaedah add-on tadi tu. So increase or decrease of final price tadi, kita namakan dia sebagai price equation. Okay. So macam mana kita nak calculate kita punya final price ini menggunakan formula list price ataupun harga yang ditawarkan tersebut kena tolak dulu dengan insentif, tambah allowance, then we added extra fees. Barulah kita dapat dia punya final price. So ada orang yang akan beli harga yang murah without tambah extra fees. So dia itu adalah dia punya option lah. Ada orang tak apalah tambah sedikit sebab memang ada benefit kepada mereka. Barulah kita akan dapat final price. Okay. Contohnya adalah sebegini. Kalau kita nak beli kereta for example. So final price dia, kita gunakan formula tadi tu sama dengan list price tolak dengan rebate. Ataupun ada cash. Kalau kita beli kereta kadang-kadang ada boleh redeem 5,000 lah. Tolak dengan dia punya discount, end year discount lah.
ataupun kita ada trade in old car, so tolak siap-siap, so baru tambah dengan extra fees, contoh financing charges, special accessory, tambah macam-macam, destination charges, nak hantar, barulah dia akan dapat final price. Contoh apa lagi dia kata kat sini, college in-term college bought by a student, tuition punya fee. So tuition fee sama dengan publish tuition, basic harga dia tolak lah. Scholarship yang kita dapat ke, kita dapat discount for number of credits taken ke, ataupun kita dapat discount sebab previous result sangat bagus ke, so tolak siap-siap, tambah lagi dengan special activity fee. Kalau ada tambah room dengan meal dekat kawasan tuition tersebut, ada books, komputer lah, apalah, tambah extra fee baru dah dapat final price. Ni contoh lain untuk yang supplier that supply raw material kepada factory. So invoice price equal to list price yang mereka keluarkan, tolaklah discount. Mesti akan ada discount. Okay, sebab discount ni, when we talk about discount, it will grab customer attention of course, and it will make some advantage for them to choose your product. So you tolak yang tu, insentif ataupun allowance, tambah dengan kalau kita beli sesuatu barang dengan supplier ni, dia ada dia punya procedure ataupun rules. Kalau you bayar within one month, you akan dapat lagi potongan. Kalau you bayar lebih daripada 2 bulan, akan tambah berapa persen kenaikan. Dikenakan surcharge, late payment penalty nama dia. Tambahlah kalau you bayar 3 bulan lambat ke apa ke, ditambah lagi. Okay, barulah akan dapat final price. Okay, so ini adalah dia punya basic formula for us to determine our final price that we supposed to buy to the seller. Okay, seterusnya, okay, dia kata nature and importance of price lagi. Price is something that consumer pay, bayar. How about value? Value ini adalah something that customer juga yang akan dapat. Okay, so so price ini what to determine value. Okay, so kalau barang itu mempunyai value yang tinggi atau mempunyai quality yang tinggi, of course apa yang bermain dalam fikiran kita adalah pricey. Benda yang berkualiti mesti harga lebih mahal. Tudung ada pelbagai jenis tudung. Bila pergi tudung Aryani, lebih mahal. Kalau beli kat tudung Jananta, RM10 boleh dapat. Ada yang nama yang sama, pleated shawl macam saya pakai. Pleated shawl tak payah nak iron kan, senang je. Tapi bila kita pergi pada brand yang berlainan, brand Widora for example, dia punya charge berlainan sebab dia punya brand, dia punya quality pun berbeza. Okay. So apa yang kita boleh ringkaskan tentang value ni adalah perceived benefit yang customer will get. Okay, so you tengok dekat dia punya equation dekat bawah ni, value equal to perceived benefit that will divide by price. Means that if perceived benefit meningkat, yang customer punya expectation ni meningkat, bermaksud value juga berkadaran terus lah kalau boleh tengok berdasarkan kita punya equation ni. Let's say kalau price meningkat, so dia berkadar term max dia tu tak selari. Macam tu lah. Okay. Alright, so the value pricing block. Okay, value pricing kita kat sini. Value pricing ini it will require if we are a good marketer. Okay, so kita as a good marketer will engage with price value.
Kita memandang kepada price value. Dengan cara apa? By increasing product or service benefit while decreasing price. Sebab marketer ni dia dekat dengan customer. So dia nak customer dapat harga yang murah sebab dia nak tingkatkan sale. But at the same time, dia nak kekalkan quality, dia nak kekalkan value. So ada survey yang dilakukan di US, pembeli home furnishing buyer, orang yang selalu beli barangan rumah lah. So mereka pun bersetuju. From that survey, 84% agree that kalau price meningkat membawa maksud value ataupun quality pun akan meningkat. Mereka bersetuju dengan statement tersebut. Okay, for example, ada satu example, when the Kohler dekat company dekat US introduce walk-in bathtub. Macam mana walk-in bathtub tu? Mungkinlah bathtub tu tak perlu nak kena melangkah, step in. Biasa kan bathtub kan tinggi kan, so kita kena step in dalam bathtub. Tapi mereka keluarkan satu bathtub yang tak perlu nak step in. Dia boleh walk in saja. Mungkinlah dia ada pintu ke apa ke. Okay, which consider more safety to our children and all the adults, untuk orang-orang tua. So even though the price is quite pricey, expensive, tapi mendapat permintaan yang tinggi because of value yang mereka tawarkan itu adalah safety, keselamatan. People tend to pay for extra money untuk dapatkan safety, keselamatan. Orang sekarang. Kalau saya rasa kalaulah dekat dunia ni ada tempat yang menawarkan apa panggil betul? Tak ada bencana. Mungkin. So kita akan fikir benda tu macam non logical, tapi kalau ada tempat yang seperti tu mesti akan ada orang boleh bayar untuk pergi ke tempat sebegitu. Yelah sekarang ni pun memang there is a lot of bencana kan dekat Malaysia, rata-rata lah sekarang ni. So kalau ada tempat yang tak ada bencana, mungkin ada orang sanggup bayar untuk mendiami kawasan tersebut because of the value yang mereka tawarkan itu, keselamatan. Okay. Seterusnya contoh. Okay, contoh ni marketing matters lah. Kebanyakan ni kalau dalam kita punya buku, kalau ada something yang kita belajar, so mesti dia akan relatekan dengan marketing matters. Okay, so dalam marketing matters ni kata Spirit is 40% lower than competitors. Spirit one of the airlines dekat US menawarkan harga 40% lebih rendah berbanding dengan others airlines. Pay extra for boarding pass, beverage, overhead bin and more. Adakah ini dikira sebagai value pricing? Dia akan jadi value pricing, yes, kepada orang yang memang nak dapatkan destination cheaply. Sebab bagi mereka, even though tak ada makan minum, tak ada tempat boleh tidur dalam flight ke apa ke, as long as destination mereka sampai tempat yang sama. Okay, nak pergi London, orang yang bayar mahal pun masuk flight yang sama, yang bayar murah pun flight yang sama. Yang membezakan hanya dia punya extra service saja, tapi dia punya destination masih lagi sama, London. Tapi no, value pricing ini no, that will be answer no for those who expect more benefit. So dia nak benda yang bila dia nak travel, dia nak benda yang more convenient, yang comfortable. Boleh tidur dengan nyenyaknya, boleh makan, boleh tengok TV, boleh kawasan yang luas dan sebagainya. Sebab bila kita travel kan mengambil masa yang lama. So bagi orang yang expect more benefit,
dia tak rasa 40% lower than competitors tu yang ditawarkan oleh Spirit Airlines ini adalah value pricing. So it depends kepada who we are lah in terms of our background, our income dan sebagainya. Okay. Right, so seterusnya price in the marketing mix. Okay, so sekarang ni kita dah nak masuk kepada setting kita nak setting price. 6 step in setting price. Okay, so dalam untuk hari ini kita akan cover insya-Allah 1, 2, 3. 3 step. Sebab memang dalam kita punya textbook pun memang chapter yang ke-13 ini dia cover 1, 2, 3 saja. 4, 5, 6 dia cover dalam chapter yang ke-14 sebab dia panjang. Okay. So step yang pertama adalah identify pricing objective and also the pricing constraint. Okay. So kita akan go through one by one lah. So if you can see here, you dah mention siap-siap dah 1, 2, 3 chapter 13, 4, 5, 6 chapter 14. Okay, so the first step tadi dia kata adalah untuk kita identify pricing objective and also the pricing constraint. So kita kena tahu dulu apa itu pricing objective. Pricing objective ini dia biasanya it will reflect business goals. Compare dengan pricing constraint, so pricing constraint adalah related to the condition that available in our market environment, luaran lah. Pricing constraint, senang nak ingat pricing constraint adalah external environment, pricing objective adalah internal punya objective atau internal punya environment. Okay. So pricing activities ini dia punya price will be changed depends on the apa situasi yang berlaku dalam kita punya company, financial position, successful of its product. Okay. So bila kita melihat kepada internal ini, dia it will related to profit. Kita nak ubah harga, dia depends kepada profit of our company. Okay. So kalau lah kita boleh bayangkan lah kalau kita objektif kita ni sekarang ni tentang profit, bermaksud kalau kita nak profit yang tinggi, adakah kita kena letakkan harga yang tinggi juga? It's okay to put the higher price that will depends on your quality lah. As I mentioned before, ada orang yang sanggup bayar untuk kualiti yang tinggi. Ada orang sanggup bayar for extra safety, extra sedap, extra comfortable, extra senang menjimatkan masa. Ada orang willing to pay for that quality dengan harga yang tinggi. Okay, so our profit tadi ni kita boleh tengok dia in terms of ROI, ROA and ROA adalah benda yang sama. Okay. Adapun kita boleh tengok kepada managing for long run profit, maximizing current profit objective dan juga target return ataupun profit goals. So kalau ROI ni, I'm sure that a lot of you pun memang dah pernah dengar tentang return on investment ROI ini. Okay, kalaulah kita punya objektif untuk dapatkan ROI yang bagus, okay, bermaksud kita kena tingkatkan lagi kita punya pengeluaran produk, kita kena tingkatkan lagi kita punya sales. Okay, so harga itu depends kepada cost of production kita. Untuk dapatkan return on investment. Apa yang kita invest nak dapatkan balik pulangan modal itu. Okay. Managing for long run profit. Tadi kan saya kata ROA benda yang sama. Okay. So another profit yang kita boleh jana adalah melalui managing for long run profit. If our objective adalah untuk manage our long run profit ini, okay, tapi ada je syarikat yang buat immediate profit.
Okay, nama lain dia ada, so we need to say that we have long run profit, kita ada immediate profit, kita ada short run profit. So kalau ada business yang buat immediate profit ini, mungkin tujuannya adalah untuk penetrate the competitive market. Dia nak on the spot, dia nak sekarang ni tujuannya dia nak penetrate competitive punya market. So kat luar sana memang kita realise that there is a lot of competitors. So mungkin strategi dia adalah untuk bersaing dengan competitors using lower price. So bila dia offer the lower price, because of they do some research. Okay, dekat dalam pasaran dia tu dia ada high market share. High market share. Yang bermaksud percentage of their sales compared to the same industry dia tinggi. So dia boleh survive lah even though dia provide harga yang rendah. Okay, harga yang bila kita pun sentiasa tahu bila kita provide harga yang rendah, adakah kita mampu untuk cover back our cost? Which is very difficult lah. It's hard for us to nak bayar balik kita punya cost. Tapi apa yang mereka lakukan, dia still keluarkan harga yang murah sebab they believe that, and they also have doing the research that mereka mempunyai higher market share. So dia tak apalah harga murah pun, tapi dia boleh survive sebab walaupun dia menggunakan immediate profit. So kalau yang long run profit ini bermaksud dia nak dalam jangka masa yang panjang, dia nak sustain dalam jangka masa yang panjang. Okay, and another one, maximizing current profit objective. Selalunya company dia ada target dia. Okay, contohlah target sales, target customer. Yang mana bila dia ada target ini, kalau dia objektif dia menggunakan maximizing current profit objective, okay, dia boleh examine, dia boleh ukur, measure dia punya performance secara quick, cepat. Sebab dia maximize dia punya sekarang punya profit ni. So kalau dia memang nak profit yang tinggi pada masa sekarang, means that dia memang dah ada target yang betul. Dia memang dah predict sales yang precise lah, yang tepat. Dia punya target sales pun tepat, dia punya target market pun tepat. So dia barangan yang mereka tawarkan pun memang yang berkualiti. So senang untuk mereka monitor performance sebab memang of course lah dia akan dapat keuntungan. Tapi ada juga dia punya ada juga yang menanggung kerugian. Tapi performance tersebut dapat di-measure secara cepat. Dia tak adalah nak tunggu 10, nak tunggu setahun, 2 tahun baru nampak performance. Sebab dia objektif dia adalah maximizing current profit. Yang seterusnya adalah target return. Okay, so target return ini bermaksud dia dah set dah profit goals dia. Bila dia dah dapat profit, apa yang dia nak guna untuk profit dia tu. So nak tak nak dia kena capai lah dia punya setting goals dia tu, profit dia tadi tu. For example, dia kata bila dia dapat dah dah mencapai 2 billion sales ataupun bukan sales lah, 2 billion profit. Profit. So 20% will goes to bonus to our employee. So dia dah ada target tersebut. Okay. Yang mana benda biasanya target ni ataupun goals ini ditentukan oleh board of director. Okay. Seterusnya masih lagi di bawah tajuk pricing objective, which is the first step. Okay, kita ada sales revenue. So
sales revenue pun you all dah selalu dengar kan. So ianya bermaksud if the company want to get higher profit, then the objective is to get higher sales revenue. Kita nak dapatkan profit yang tinggi, of course lah kita punya sales kena tinggi. Supaya sales kita ini dapat cover cost of production. So nanti at the end profit tu lah yang dijana ataupun profit tu yang akan diambil kira. So how about kalau sales revenue kita rendah? So kita tak boleh nak menampung cost. So zero profit lah, mungkin akan jadi negatif. Okay, seterusnya adalah market share. Apakah itu market share? Macam saya mention tadi, is a ratio ataupun is a percentage of sales revenue. Okay, berapa banyak sales yang kita dapat ataupun berapa banyak unit produk yang dapat kita jual of one firm kita lah to another company in a same level. Kita we make a comparison between competitors in a same industry that selling the same product. So kalau kita punya percentage tinggi, bermaksud kita punya market share adalah tinggi lah, kita boleh jadi sebagai monopoli. Okay, and another one adalah unit volume ataupun dengan kata lain adalah quantity. Berapa banyak yang kita nak keluarkan. And another one survival. Kenapa kita kena ada pricing objective ni? So that we will survive in our industry. Ada juga cara untuk meletakkan harga ni berdasarkan social responsibility. Kalaulah dia tengah buat charity, dia tengah buat CSR, so dia mesti akan tawarkan dengan harga yang affordable. Selalunya orang yang tawarkan harga yang affordable, yang buat tengah-tengah buat charity ni, selalunya barangan yang mereka jual tu yang dah outdated punya lah, tapi masih lagi boleh diguna pakai. Ataupun ada yang dah nak sampai tarikh luput, setahun lagi nak sampai tarikh luput, 5 bulan lagi. So dia jual dengan harga yang murah untuk social responsibility. Okay. Seterusnya, barulah kita nak masuk kepada pricing constraint. Yang tadi saya mention dia adalah external environment yang berlaku di luar kita punya company. So dia pricing constraint boleh terjadi bila demand for the product class, product group, brands, for example cars, for example we are demanding for the cars. Cars yang macam mana? Yang sedan. Yang brand apa? Honda contoh. Okay. So demand ini dia sangat berkait rapat dengan price. When the demand is high, of course the price will high. Demand banyak, mestilah harga pun akan meningkat. Tak kisah ada harga berapa, mungkin benda tu sangat berguna kepada kita. So even though harga meningkat pun, kita masih lagi beli. For example, apa dia? Minyak kereta. Nak isi minyak kereta. Harga sentiasa berubah kan? Ada yang meningkat, ada yang menurun, tapi orang still lagi demand untuk dia. Okay. So itu dalam bentuk demand, dalam bentuk newness of the product. Okay, newness ini adalah bermaksud dia berada di peringkat early stage of product life cycle. Bila dia adalah produk yang baru, dia boleh kenakan harga yang tinggi. Okay, kenapa harga dia tinggi? The first one, dia less competition. Sebab dia produk yang baru, paling baru. Tak ada produk yang sama macam dia. Bila tak kurang competition, so dia boleh meletakkan harga yang lebih tinggi. Tapi lama kelamaan, harga itu tetap akan jatuh. Because we have substitute of same barangan, substitute, ataupun kita akan ada existing of competitors. Lama-lama harga yang mahal tu lama memang dia akan jatuh.
Macam handphone lah. Mula-mula keluar je brand keluar je phone baru ni dengan features yang baru, dengan teknologi yang baru, harga dia mesti akan naik. What happen bila ada competitors ataupun brands lain keluarkan phone yang baru yang lebih advance lagi. So harga dia akan jatuh lah. Okay. And yang seterusnya, new product usually price higher. Ni saya dah mention tadi. Benda yang sama juga. Okay. And another one adalah cost of producing and marketing the product. Okay. Contoh. Kalau kita beli gambar tu, dia beli jeans. Jeans yang branded daripada designer lah contohnya kan. CK ke apa, DKNY ke, branded jeans. Harga RM200. So kita kena faham kenapa harga dia 200. Nak compare dengan hak beli kat pasar malam tu RM50 pun dapat dah. So kita kena faham 200 itu 100 maybe goes to RM50 specialty retailer. Orang yang akan display dia produk macam mana. Dia mestilah kat tempat yang gah-gah, tempat yang cantik, berbau dingin dan sebagainya. Ada orang yang akan kirakan stok pun nak kena bayar juga ni. Orang yang akan jual barangan tersebut RM50 goes to specialty retailer. Lagi 50 mungkin 34% RM34 pergi kepada marketers, orang yang market dia produk, orang yang buat advertisement, orang yang promote benda tu kena bayar juga. RM16 mungkin datangnya daripada supplier, orang yang supply raw materials kepada syarikat. So kita kena faham 100 tu dah pergi kepada benda-benda lain. 100 lagi tu sebenarnya keuntungan yang syarikat dapat. Sebab itulah harga dia a little bit higher. Nak compare dengan yang ada kat pasar malam lah. Pasar malam ni biasanya dia dibuat dengan bulk ataupun secara banyak. Secara banyak, di display pun dekat tempat yang terbuka. Nak try pun kadang-kadang tak boleh try. Kadang-kadang kena masuk dalam dia punya kain. Macam tak properly lah. Sebab tu dia punya harga lebih rendah. So kita kena consider juga cost of producing dan juga marketing the product. Okay. Yang seterusnya adalah cost of changing price and the time period they apply. Yang membawa maksud if the company, syarikat, contohlah syarikat airline, syarikat penerbangan nak tukar dia punya, kalau ada kerosakan dari segi enjin, kerosakan dari segi enjin, kalau dia nak tukar, dia just beli saja. Sebab bukan semua orang ada flight kan, bukan semua, tak ramai pun yang mengusahakan airlines, tak ramai pun yang akan beli enjin kapal terbang. So kalau dah rosak memang dia kena beli je without comparing. Tak ramai pun supplier yang akan supply enjin kapal terbang. Dekat dunia ni pun ada berapa banyak aja kapal terbang kan. Sebab even though lah kalau harga pun dah a little bit higher pada tahun 2022 nak beli enjin tadi tu, tapi dia tak akan menghalang daripada syarikat airline untuk membeli enjin tersebut. Okay. Nak compare dengan kalau syarikat contoh syarikat pakaian yang mengeluarkan attire muslimah for example, dia keluarkan katalog. So dalam katalog tu contohlah Avon lah, paling dekat kan Avon, every month dia keluarkan katalog. Ada promotion ni, ada promotion tu, ada advantage kepada dia punya members lah, apalah, ada contest lah, apa dalam satu katalog. So once dia dah launch katalog tersebut, let's say lah tiba-tiba dia rasa macam nak tukar harga lah, nak tukar harga dalam katalog tu. So it require macam it's a little bit hard for them to do like that, untuk tukar. Sebab benda tu adalah benda yang telah pun dikeluarkan, telah pun dicetak, telah pun didistribute.
Kalau dia nak buat nak tukar even tu harga dalam katalog tersebut, dia kena keluarkan kos yang berlainan. Meningkatkan kos lah, nak hantar balik pada orang, nak print yang baru. Okay, nak compare dengan apa yang saya bagi tahu tadi tentang aeroplane tadi tu. Kalau dia nak beli, dia beli je. Even though harga tinggi. Tapi kalau syarikat yang biasa-biasa ni, every changes yang berlaku dalam dia punya production pun dia diambil kira. Sebab dia buat dengan kadar yang banyak. Okay, right. So itu cost of changing prices and the time period they apply. Okay, seterusnya single product versus product line. Single product versus product line ni dia relate dengan handphone biasanya. Contoh, when Apple company produce the first type of smartphone. Maksudnya kalau dia kata first type of smartphone tu, mereka berada di early product life cycle lah, baru mula nak hasilkan. Tetapi mereka berjaya. Kenapa? Kiranya pada waktu itu dia produce single product. Mereka berjaya dengan single product itu. Sebab pada waktu tu tak ramai yang produce smartphone dan juga mereka boleh letakkan harga mengikut apa yang mereka produce lah, mengikut cost of production. Tapi bila mereka dah mula produce product line, macam sekarang kan, kalau cakap pasal iPhone 13 je, ada iPhone 13 Pro, ada Pro Max, ada apa lagi. So dia ada rangkaian iPhone 13 tapi dia ada rangkaian product line. So bila mereka dah mula produce product line, mereka kena consider juga harga-harga produk sebelum ini dan juga harga-harga produk yang termasuk dalam product line. So dia tak boleh sewenang-wenangnya meletakkan harga. Dia kena make comparison from the existing smartphone dan juga dia kena buat comparison. Okay, maybe Pro Max harga lebih tinggi sebab size dia, sebab teknologi dia dan sebagainya. iPhone 13 harga dia lebih murah sedikit, 4,000 dapat. Yang Pro Max tu 6,000, 7,000. Dia letakkan harga sebegitu. Okay, sebab dia dah ada rangkaian dia dan juga dia compare dengan existing one, 12 hari tu. Okay, itu maksudnya itu yang membawa maksud single product versus product line. Kita letakkan harga berdasarkan produk yang pertama kali dikeluarkan versus dengan produk yang dah dikeluarkan dengan rangkaian yang berbeza. Okay, yang seterusnya type of competitive market. Dan ni pun you selalu dengar, pure competition, monopolistic competition, oligopoly, pure monopoly. Apa yang dimaksudkan dengan benda-benda ni? Pure competition yang membawa maksud kita ada large seller that sell the same product, no differentiation, sama. Contoh dropship lah biasanya. Dia jual produk yang sama, ambil daripada HQ. So dropshipper ni sebenarnya mereka ni dia punya persaingan tu tinggi lah sebab ramai yang bermula dengan dropshipper yang menjual barangan yang sama. So dropshipper ni biasanya dia duduk dalam pure competition, persaingan yang sangat tinggi. Okay, how about the monopolistic competition? Okay, there is many firm menjual barangan yang sama juga tapi dia ada differentiation, sedikit perbezaan. Ramai jual tudung tapi banyak tudung yang berbeza. Tudung yang ada design sendiri, tudung yang ada manik macam ni, yang ada signature, yang ada beads lah apalah, dia ada differentiation. So, penjualan tudung ini termasuk dalam monopolistic competition. Oligopoly pula adalah dia dominated by a small number of sellers. So kita dah nampak dah ada beberapa company yang menjadi yang dominant. Contohlah jual roti, macam-macam brand roti kan. Roti yang famous, yang tak famous, tapi yang
kita dah nampak dah ada yang memonopoli. Ada yang dominated. Gardenia, Massimo, yang famous tu lah. Okay, apa lagi? Manci ada ke roti? Tak pasti. Okay, and the last one adalah pure monopoly, iaitu hanya seorang jual satu barang itu sahaja. Boleh imagine tak, ada satu company tu hanya dia yang menjual barangan tersebut. Mungkin kalau ada yang jual kereta yang menggunakan yang menggunakan bateri ke, kalau setakat ni yang kita tahu Tesla kan. So dia adalah satu-satunya company yang keluarkan bateri punya ni kereta. Seterusnya ni contoh kepada setiap competition tadi. Okay, contoh dia kata extent of price competition, harga. Kalau dalam pure competition, okay, almost none. Harga yang disetkan tu tak ada yang terlampau tinggi, tak ada yang terlampau rendah. Okay, kalau dalam yang monopolistic pula, compete over range of price. So dia ada berlaku competition dekat harga berdasarkan produk yang mereka tawarkan. Sebab dalam monopolistic kan, even though produk yang sama tapi dia ada differentiation. So harga pun mungkin berbeza lah. Harga tudung yang ada beads yang guna material yang sangat bagus, harga dia adalah lebih mahal nak compare yang cotton biasa. Okay, yang oligopoli ni pula, yang ada few seller ni, biasanya ketua ataupun yang dominan tu yang akan meletakkan harga. So hak lain ni as a follower ni, kita follow je, tak boleh nak go lebih daripada harga tu. Let's say lah yang Gardenia tadi tu letak harga roti sekarang dah RM1 sepusin untuk roti yang ada krim tu kan, yang panjang tu kan. So kalau ada lah roti-roti baru yang nak di-launch dekat pasaran, dia tak boleh over RM1 sepusin tu. Dah lah dia adalah roti yang baru. Kalau dia jual lebih daripada harga RM1 sepusin tu, dia takkan sustain lama lah dalam bisnes. Okay, so yang pure monopoly pula dari segi harga, persaingan harga, tak ada orang yang boleh beat dia sebab dia seorang je yang produce produk tersebut. Dari segi extent of product differentiation pula, pure competition tak ada product differentiation, sama saja. Monopolistic ada. Oligopoli pula depends kepada industri. Kalau industri roti mungkin tak ada lah. Mungkin semua diperbuat daripada gandum lah. Okay. Product differentiation untuk pure monopoly pun tak ada sebab hanya dia saja, dia tak compete dengan orang lain. Okay, extent of advertising pula untuk pure competition hanya ada sedikit saja sebab dia produce benda yang sama. So cara dia orang buat advertising ataupun promotion is also same saja. And let's say kalau you buat dropshipper tadi kan, kalau you jual barang yang sama macam orang lain, Sabina ke apa ke, so you punya advertising pun sama lah. Kalau dia buat promotion year end sale, semua dropshipper pun akan buat year end sale. Okay, in terms of the monopoly punya competition, dia punya advertising much, so lebih banyak. Okay, sebab dia ada produk yang berbeza. So lain-lain punya the different product will require different advertising. Okay, oligopoli pula ada sedikit. Sebab dia purpose dia adalah to inform but to avoid price competition, hanya untuk memberitahu tentang produknya ni ada produk yang baru ke, ada perisa yang baru ke. Okay. Untuk pure monopoly pun manakala untuk pure monopoly dia sentiasa lain pada orang lain lah. Advertisement dia pun sikit-sikit je, keluarkan satu, tak perlu nak compete dengan orang lain. Okay. Seterusnya untuk pricing, masih lagi di bawah pricing constraint yang kita namakan sebagai competitor price and consumer awareness
and ability to easily purchase them. Dia depends kepada dua keadaan iaitu consumer driven pricing action dan juga retailer driven pricing action. Kejap, laptop saya ambil background. Okay, kalau yang berdasarkan customer ni, mungkin demand daripada customer. Customer sekarang kan saya selalu kata they are more dah pandai, dah intelligent. They will make a comparison. They are searching for something that in a lower price yet have a good quality. Quality tu dah terpulang lah. Ada orang yang biasa-biasa punya pun, yang quality yang biasa-biasa pun dah okey dah. Okay. So bila ada pressure daripada customer, so seller kena ikutlah apa yang customer nak. Berbeza dengan seller punya driven pricing action, mereka yang akan meletakkan harga. So dia dah tak tengok dah kepada customer. And another one adalah legal and ethical consideration. Yang ada dekat sesebuah negara, dia punya rules yang perlu dipatuhi. Ada setengah negara yang dia tak kenakan macam kalau kat Malaysia ni, harga barangan termasuklah barangan runcit ni yang kita guna pakai sehari-harian ni, dia punya harga dikawal oleh kerajaan. Harga minyak masak, tepung gandum, beras, semua ada dia punya panggil apa, shilling price. Sama juga macam test kit kita tu kan, dia ada shilling price yang ditetapkan oleh kerajaan. Okay, so itu salah satu juga termasuk dalam price constraint, iaitu yang berlaku di persekitaran kita in order for us to set up our pricing. Okay. Right, itu baru first step. Okay, step yang kedua, kita nak estimate demand and revenue. Step yang pertama tadi ingat ya, adalah pricing objective dan juga pricing constraint. Sekarang ni kita nak estimate demand and revenue. So kita kena tahu dulu demand curve. So demand curve ni kalau you tengok, dia menunjukkan, it show the maximum product that can be sold at a given price. Berapa banyak yang kita boleh jual dengan harga yang kita tetapkan tu. Okay, so demand curve ini dia depend kepada beberapa demand factors. Okay, the first one, consumer taste. Consumer tastes ini sentiasa berubah-ubah dengan cepatnya berdasarkan demografi, culture, teknologi. Okay, ada kajian yang dilakukan di US, nutritionist yang melakukan kajian tersebut. Biasanya kalau kita tengok pizza kan, Red Baron pizza ni, frozen punya pizza ni, biasanya lah bukan jenama Red Baron je, jenama lain pun dia ada high calorie, meaning to say that it's unhealthier food. Tapi ada nutritionist detect dalam Red Baron pizza ini ada gluten free or vegetarian. Dia sangat bagus kepada vegetarian. Means that this kind of product promote healthier pizza. So bila dia keluarkan healthier pizza, demand dah pun meningkat, especially for those who are really taking care of the health and also for the vegetarian. Okay. Demand factor seterusnya, price and availability of similar product. Okay, harga murah, demand banyak. Okay, it depends kepada condition. Kita nak benda yang kenyang tapi cepat. Adakah kita kalau nak benda, kita sekarang ni demand kita adalah nak benda yang cepat, kita diberi pilihan nak Baron pizza frozen ke yang kita beli dengan harga yang murah, tapi kita kena extra work lah masukkan dalam
oven, panaskan semua, lepas tu nanti kena keluarkan, kena tunggu 15 minit mungkin keluarkan baru boleh makan. Ataupun kita bayar dengan harga yang lebih tinggi, contoh Domino's. Call je Domino's, cakap nak pizza apa, sampai boleh terus makan. So it depends kepada price and availability ataupun kita punya condition on that time. Okay. And another one, demand factor yang seterusnya adalah bergantung kepada consumer income. Income meningkat, of course lah demand akan meningkat. Ada berlaku semasa tahun 1998 dekat Malaysia, inflation berlaku di mana consumer income menurun pada waktu itu, tapi ada lambakan produk. Bila income menurun, demand juga menurun, tapi pada waktu itu produk banyak. So berlakulah inflasi, lambakan produk yang tidak dapat dijual di pasaran. Okay, kalau consumer income bertambah, doesn't matter lah. Kalau income bertambah, selalunya mereka akan go for quality product. Sebab duit dah banyak, so dia nak something yang berkualiti walaupun bayar dengan harga yang tinggi. Okay. Seterusnya, move along versus shift of a demand curve. Okay, kalau kita boleh tengok, kita nak tengok kepada move along a demand curve dan juga shift in the demand curve. Okay, yang color biru ni adalah move along demand curve. You tengok, kita ada price, kita ambil contoh Red Baron Pizza tadi. So ini adalah harga yang ditetapkan, ada $2, $4, $6 until $12. Yang bahagian bawah ni quantity, berapa yang terjual bila harga ini ditetapkan. Okay, so you can see the trend here, price lowered. Semakin menurun harga, inilah yang RM4 ni, $4 lah, $4 ni semakin tinggi quantity demanded per year, million of unit that have been sold. Letak harga RM10, you tengok trend graph ni, letak harga RM10, only 1 million unit terjual. Letak harga RM8, 2 million. Letak harga RM6, 3 billion. RM4, 4 billion. Okay, so meaning to say that semakin bertambah harga, semakin menurun quantity demanded. Ini adalah move along demand curve yang biasa, move along demand curve. Okay, and another one adalah shift demand curve. Yang mana untuk yang move along demand curve ini biasanya faktor yang kita assume adalah customer taste tadi tu, existing of substitute, consumer income, semua depend kepada kita punya faktor tadi remain unchanged, sama saja. So ini graph mereka. Okay, let's say kalau kita punya factors tadi ni, customer taste berubah, ada terdapat substitute produk yang sama macam Red Baron Pizza, consumer income juga berubah, so dia akan pergi kepada shift of demand curve. New demand curve yang berkala merah ini. So dia dah berubah lah, dia depends kepada demand factor tadi tu. So ni adalah perubahan antara dua curve ataupun dua graph that mempunyai different demand factor. Okay, tapi kita tengok dia masih lagi membawa maksud semakin bertambah harga, semakin bertambah harga, semakin kurang demand. Tapi cuma yang membezakan antara dua curve ini adalah demanding factor tadi tu. Yang warna biru ni adalah demanding factor yang tak berubah, sama je. Kalau yang merah ni demanding factor dia dah pun berubah-ubah.
Okay. Alright. So kita pergi kepada estimate demand and revenue lagi di bawah tajuk subtajuk price elasticity dan juga price elasticity of demand lah, yang mana kita boleh lihat kepada price elastic dengan inelastic. Okay. So price elasticity of demand atau kita namakan dia sebagai E ni, dia depends kepada formula di bawah ini. Percentage changes in quantity demanded divided by percentage change in price. Okay, so untuk price elasticity of demand E ni, dia boleh ditakrifkan melalui elastic and inelastic. Elastic ini bermaksud every decrease 1% of price. Kejatuhan 1% harga will increase 1% of demand. Akan meningkatkan 1% of demand. So dia punya price electricity ni bermaksud melebihi 1. Okay, melebihi 1. So benda ni selalu berlaku lah bila price menurun, demand bertambah. Benda yang selalu berlaku. How about the inelastic? Tak elastic, tak apa panggil tu? Dia tak bergetah lah kot So dia kata when 1% decrease produce less than 1% quantity increase. Harga menaik ke, harga menurun ke, it will not affect our demand. Dia punya price elasticity of demand E dia tu adalah kurang daripada 1. Okay, so meaning to say that if inelastic price berlaku, total revenue kita akan menurun. Compared to the elastic demand, kita punya total revenue akan menaik. Contoh kepada inelastic ini adalah contoh minyak kereta lagi, yang suka guna contoh minyak kereta ni. Harga dia turun ke, harga dia naik ke, orang tetap isi minyak. Tapi from the study kat US sana, 10% kenaikan harga minyak hanya 0.6% decrease consumption. 0.6 saja yang menurun. Dia punya total revenue masih lagi menurun tetapi sedikit. Sebab apa? Sebab ini adalah barangan keperluan. Necessities are price inelastic. Barang-barangan keperluan. Naiklah harga macam mana pun orang tetap akan beli. Kalau dulu berlaku kenaikan harga bawang lah sebab India tak nak eksport dia punya bawang lah, tapi orang still lagi beli bawang. Naik 2-3 sen pun orang still lagi beli barang sebab dia dikategorikan sebagai necessities, keperluan. Okay. Ni marketing methods. Dia boleh tengok dalam buku. Okay. Masih lagi di bawah step yang ke-2 iaitu estimate demand and revenue. Okay, so biasanya kita as a marketing executive, kita akan consider demand curve. Demand curve to be revenue generate. Sebab kita memang akan melihat kepada customer kita. Kita nak demand yang tinggi. Tapi at the same time kita nak generate revenue, nak generate profit. Okay, so demand curve lead to total revenue concept. So TR ataupun total revenue equal to P price times with quantity. Okay, di mana dia punya graph?
Oh, belum. Okay, so sekarang ni kita nak masuk kepada sedikit terms of accounting. Sebab kita dah mula nak mengira sebenarnya. Okay, so total cost, terus prepare sini je lah. Total cost TC. Okay, TC ini adalah terms yang kita guna pakai untuk the total expenses incurred by a firm in producing and marketing a product. So total cost. Kalau you tengok ada satu software, accounting software dipanggil sebagai PIC, Project Implementation Cost. So bermaksud total cost in order to laksanakan bisnes tersebut, termasuklah producing, termasuklah marketing. So total cost ini adalah hasil campuran fixed cost. Bawah ni, fixed cost dengan variable cost, both. If you total up, ia akan menjadi total cost. Okay. Yang kedua adalah fixed cost, FC. Fixed cost ini adalah jumlah expenses of the firm that are stable. Dia fix, dia tak berubah-ubah. Okay. Example dia kata kat sini, rent of the building, executive salary, insurance, yang mana dia punya nilai tak berubah kita bayar setiap bulan, ataupun nilai tersebut kita bayar satu masa tu nilai dia besar. Okay, compared to the variable cost, biasanya benda yang kita beli dengan harga yang tidak tetap, sentiasa berubah-ubah, dan masa juga berubah-ubah. Tak kisah, contohlah nak beli raw materials. Minggu ni, contoh kita buat bisnes nasi ayam lah. Minggu ni beli raw materials habis 500, beli raw materials saja. Minggu depan tak payah beli sebab ada lagi barangan daripada last week, tak beli. 2 minggu lagi baru beli, tapi tak beli dengan harga 500. Mungkin 350 je. Sebab beras masih ada, benda-benda yang kering masih ada. Nak beli benda basah je. So itu dinamakan sebagai variable cost. Berubah-ubah dari segi time, berubah-ubah dari segi harga, total harga. Okay. Alright, so seterusnya adalah unit variable cost, yang mana untuk dapatkan unit variable cost ini, variable cost kena times dengan quantity, baru akan dapat unit variable cost. Okay. Contribution margin pula adalah per unit basis as the difference between unit selling price P and unit variable cost UVC as a percentage. CM, contribution margin, equal to UVC divided by P times by 100. So we will get them at percentage punya unit lah. Okay. Alright, so itu step yang kedua tadi tu. Okay, dah habis dah pasal step yang kedua. Dia ada sikit-sikit lah tentang pengiraan. Macam mana nak relate demand. Okay, so yang seterusnya, mana saya cancel? Okay, seterusnya step yang ketiga, determine cost. Ni dah masuk pada pengiraan lagi ni. Okay, determine cost, volume, profit relationship, ataupun mereka ini yang atas ni boleh ditafsir ataupun boleh dianalyze menggunakan break-even analysis. And I'm sure juga all of you dah pun familiar dengan break-even analysis. Titik pulang modal. Break-even analysis. Kalau kita menggunakan formula break-even analysis ini, ataupun nama dia break-even point, okay, menggunakan formula fixed cost tadi tu, okay, yang kena dah terangkan tadi, fixed cost divide by unit price P, tolak dengan unit variable cost.
Unit price ni yang kita belilah harga barang yang tersebut. Tolak dengan unit variable cost, total variable cost. Okay. Kalau kita nak menggunakan pengiraan, kita menggunakan formula tadi tu. Okay, formula tadi tu, alamak lupa dah. Formula tadi tu fixed cost. So kita cari dulu fixed cost. Okay, mana fixed cost? Fixed cost contoh. Ni fixed cost 32,000. 32,000 divide by unit alamak lupa lah. Unit price. Fixed cost 32,000 bagi dengan unit price RM120 tolak dengan unit variable cost, tolak dengan 40. Betul ke? So kita akan dapat dia punya break even point. Berapa? Ada tak dekat sini break even point? Kena kira lah. So, guna formula ni susah sikit. Saya suka guna graph. Break even point ini dia adalah titik pertumbungan antara total cost dengan total revenue. So bila dia bertembung dekat sini bermaksud cost yang you tanggung dengan jualan you dah zero, dah berada di titik yang you tak menanggung kerugian dan juga you tak ada profit. Okay, bila dia dah bertembung kat sini. Okay, so bila dia semakin ke depan ni, so revenue pun dah di jana, cost pun dah dibayar. Tapi bila dia bertembung ni, pada waktu ini kita tak ada profit lah lagi pada waktu itu. Tapi cost boleh dibayar, sales pun dijana pada titik yang ke-400 ini. So tadi kalau kita guna pengiraan tadi jawapannya should be 400 lah. Kalau kita tengok yang bahagian bawah ni, kat sini kita masih lagi menanggung kerugian. Selepas pada titik break even point, kita telah pun generate profit. Okay. Ni ada sedikit lagi pengiraan. Habis dah. Untuk kira break even point tadi itulah. Alright. So sebenarnya dah habis dah topik pricing. Versi A lah, sebab kita ada lagi satu chapter yang akan membincangkan 3 lagi price setting strategies. Setakat ni boleh blend ke apa yang saya cerita ni? Berapa orang yang beli buku? 2 orang ke? 2 orang ke? Yang itu yang bagi tahu saya tu 2 orang, betul ke? 2 orang yang membeli buku. Ada tak orang ni? Betul, madam. So buku tu memang sangat membantu. Sebab apa yang ada dalam slide ni, dia dah sangat simplify. Dia gunakan term-term saja. So apa-apa pun memang kena tengok balik dalam buku. Buku tu pun dia tak menggunakan word-word yang macam sophisticated sangat. Bila you baca pun you boleh tangkap dah. Macam saya pun I'm not really good in English kan. Bila kita reading English punya language ni pun kadang-kadang macam ayat-ayat novel ke apa ke payah juga. Tapi buku tu sangat bagus sebab dia guna simple English. Kalau kita baca kita boleh faham. Okay, slide ini pun diambil daripada buku tersebut. Cuma saya simplify lah, yang mana saya rasa macam kena letakkan, saya letak. Yang mana saya rasa tak relate, saya buang. Kalau sepatutnya kalau satu chapter tu ada lebih kurang 90 slide macam tu. Tapi saya kurangkan lah. Mana yang berkaitan saya ambil, saya keluarkan. Okay, so kita punya exam pun memang diambil 100% daripada buku tersebut saja. So sebenarnya penting beli buku tu. Okay, RM50 je. Okay, siapa yang nak beli lagi pun boleh dapatkan lah. Tanya kawan-kawan yang dah beli tu. Okay, anything you want to ask? Apa nak ditanya?
Clear ke apa yang saya ajar hari ni? Apa yang kita study hari ni, saya summarize sikit, is about the price. How you want to setting the price. Okay, so kita kena tahu dululah apakah itu price. Price pun, butter pun termasuk dalam sistem yang kita guna pakai pada waktu dahulu, the nature important of the price. Lepas tu kita tengok kepada step in pricing setting. Ada 6 tadi tu, so kita dah cover tentang 3. Salah satunya dia punya step, the first one, identify pricing objective and constraint, iaitu kalau pricing objective ini dia relate kepada company punya condition. Dia nak apa yang dia nak dalam company dia. Dia nak profit yang tinggi ke, dia nak long term punya action ke, short term ke, apa ke, dia depends kepada objective of our company. Baru dia boleh setkan dia punya price. Berbanding dengan constraint adalah external punya environment, termasuklah rules and regulation, customer demand dan sebagainya, apa yang berlaku di luar. Okay, and step number 2, kita estimate demand dan juga review. Semakin bertambah demand, semakin bertambah harga dan sebagainya lah. Step yang ketiga, determine cost, value and profit relationship. Kita tengok kepada break even analysis. Okay, step 4, 5, 6 kita cover insyaAllah minggu depan lah. So we have another seminar to be attend, which is next week juga, 15 bulan. Okay, anything else you want to ask? Ada lagi masa setengah jam lagi ni. Anything you want to ask regarding your assignment? Dah start buat assignment kan? Yang the last one. Dah, madam. Dah hopefully boleh submit lah pada minggu yang ke-14 tu. Dan kita akan sit for another exam pada minggu exam lah, start 7 hari bulan 2. Nanti saya bagi tahu balik bila kita nak sit for exam. Okay, kalau tak ada apa-apa, boleh ke saya habiskan kelas saya ni awal? Boleh, madam. Oh, laju reply. Okay, macam saya mention tadi lah, kita dah habis satu topik ni, kita dah habis agenda lah kiranya, dah tercapai dah objektif pada hari ini, kita boleh habiskan awal lah. Sebab kita pun tak, sekarang ni pun memang tengah ambil waktu yang tak sepatutnya kan. Baik, nanti jangan lupa take attendance dalam your future, right? So kita sudahi kelas kita dengan tasbih kifarah dan juga surah Wal-As. Amin amin ya rabbal alamin. Terima kasih hadir ke kelas saya pada hari ini. Semoga apa yang saya sampaikan tadi you all dapatlah sedikit sebanyak informasi baru. Okey. Jumpa lagi pada minggu hadapan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Thank you, madam. Welcome.